Sedara, baru-baru ini kecoh di media sosial harga tiket bas naik di musim perayaan. Rata-rata berkongsi bahawa mereka terpaksa membayar secas 10% bagi setiap perjalanan. Hari ini, Menteri Pengangkutan telah pun mengesahkan perkara ini di mana dalam satu kenyataan beliau bersama Agensi Pengangkutan Awam Darat SPED mengesahkan bahawa jemaah menteri telah meluluskan secas 10% ini untuk musim perayaan. Saudara, ingat jemaah menteri meluluskan secas ini. Dan alasan mereka jika secas ke atas kadar taman bas ini tidak dikenakan, maka syarikat perkhidmatan bas tidak dapat menambah jumlah bas serta tidak dapat membayar gaji atau allowance kepada pemandu bas. Betul kan, saudara? Alasan ini sangat tidak munasabah kerana hari perayaan Aidilfitri menunjukkan tren peningkatan permintaan kepada penggunaan perkhidmatan bas di seluruh Malaysia. Kenaikan harga tiket bas akan memberi tekanan kepada golongan anak muda khususnya yang akan pulang beraya ke kampung. Termasuk jugalah golongan B40 yang tidak berkemampuan dan tidak mempunyai kenderaan sendiri. Sepatutnya kerajaan madani ini membela nasib rakyat yang sedang susah sekarang ini kerana kenaikan kos sara hidup yang terlalu tinggi, bukan membela nasib toke-toke besar yang memiliki syarikat-syarikat bas ini.